sedang merancang untuk hamil? Ha, sudah pasti anda inginkan kehamilan yang sihat untuk memberikan anak anda permulaan yang terbaik dalam kehidupan. Jadi anda mula menjaga kesihatan dan pemakanan anda. Tapi apa yang mungkin anda tidak lakukan adalah memastikan bahawa anda dilindungi daripada penyakit-penyakit yang boleh menjangkiti bayi anda semasa anda hamil. Dan salah satu daripada penyakit tersebut adalah rubella. Sekiranya anda dijangkiti rubella pada 3 bulan pertama kehamilan, terdapat risiko yang serius untuk keguguran dan kecacatan lahir kepada bayi anda. Malah, kira-kira 9 daripada 10 bayi di dalam kandungan yang terdedah kepada rubella pada 10 minggu pertama kehamilan akan menghadapi kecacatan lahir yang serius. Kecacatan lahir ini termasuklah pekak, buta dan kecacatan jantung. Kesemua ini dikenali sebagai sindrom rubella congenital. Rubella ini boleh merebak dengan mudah melalui batuk dan bersin. Mujurlah anda boleh melindungi diri anda dan juga bayi anda daripadanya. Pertama sekali, pastikan anda berjumpa dengan doktor semasa anda merancang untuk menjadi hamil. Doktor akan melakukan ujian darah bagi menguji antibodi rubella. Dan sekiranya anda tidak mempunyai antibodi rubella atau kadarnya tidak mencukupi, doktor akan mencadangkan supaya anda mendapatkan imunisasi. Ini adalah untuk memastikan anda mempunyai antibodi yang mencukupi untuk melindungi diri dan bayi anda. Sekiranya anda telah mendapatkan vaksin rubella, anda perlu menunggu sekurang-kurangnya 1 bulan sebelum hamil. Jadi pastikan anda segera berjumpa dengan doktor untuk memastikan bahawa anda dilindungi daripada rubella. Kesimpulannya, anda perlu lakukan perkara-perkara berikut. Dapatkan imunisasi untuk rubella hari ini. Dapatkan imunisasi untuk kehidupan yang sihat.